Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Nabiyina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi Wa mansara ala nahdihi Wa hatadabi habdihi Wa astanabi sunnatihi ila yumiddin Amma ba'du Pelajaran kita dalam kitab Anak Kunci Syurga Dalam siri yang ke-19 Kita telah belajar dalam siri yang lepas Iaitulah benda-benda najis. Ada berapa perkara yang kita belajar benda najis ni? 13 perkara, tak? 13 perkara. Jadi bagaimana pula cara tat'hir? Kayfiyatu tat'hirin najasah. Bagaimana cara kita nak bersihkan, nak sucikan benda najis tu orang macam mana cara? Jadi kita tahu dah benda najis itu carilah dia. 13 perkara kita belajar. Kemudian dalam pekoh syafi'i najis terbagi kepada beberapa jenis tiga bahagi yang pertama dia panggil najis mughallazah apa makna mughallazah najis yang berat hukumannya berat kalau kena dia kena basuh banyak kali berapa kali basuh tujuh kali itu masyarakat kita dia kata kena samak bukan samak basuh samak lain samak ni kulit kulit yang kita nak bersih dia basuh dengan alat-alat dia tu itu dia panggil sama Adapun najis moral lazah ni bukan sama basuh tujuh kali istilah tu biar betul ada sama juga tak, tak sama hak ni basuh dengan tanah hak tu basuh dengan alat dia sendiri yang tersendiri alat basuh kulit ni yang pergi yang kedua menghilangkan najis mukhaffafah yang ringan yang ketiga mutawassithah najis yang pertengahan jadi najis yang ketiga adalah najis yang paling banyak atas dunia hidup kita hari ini najis yang mukhaffafah satu ya najis yang mughallazah satu dalam mazhab syafi'i dua nah apa benda dua ni kita tengok Menghil bagaimana cara menghilangkan najis mughallazah najis mughallazah artinya najis yang diberatkan hukumnya, kena basuh betul-betul ia itulah barang yang kena najis dengan sebab anjing anjing mari dia jilat bekas kita punya bekas sama ada gelah kita ke pinggang makuk kita dia jilat maka kita kena basuh tujuh kali atau babi khinzir mucung lebek orang panggil ni Kelebek macam ni. Kelebek. Ha? Maka najis ini anjing dengan babi dalam fiqh mazhab Syafi'i wajib dibasuh tujuh kali basuh. Salah satu daripadanya dengan air yang bercampur dengan tanah. Jadi kita ambil air, ambil tanah, campur dengan air, basuhkan dia. Lepas tu dicampur bisbaluh lagi tujuh kali dengan air yang bersihlah air biasa mana dalil kerana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Muslim hadis Muslim kerana hadis Muslim maksudnya hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Abu Hurairah Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia kata apa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tahur ina'i ahadikum idha walagha fihi alkalbu ay yaghsilahu sab'a marrat ulahun nabit -turab. maksudnya apabila menjilat oleh anjing pada bijana apa dia bijana tu bekas anjing jilat pada bekas kita maka basuh oleh kamu akan dia tujuh kali yang pertamanya dengan tanah ha, ini dalam hadis ini yang pertamanya dengan tanah ada riwayat lain kata salah satu daripada tujuh kali itu tanah tak kira yang pertama ke yang setengah ke jangan yang, yang terakhir lah yang terakhir pasal dengan tanah berani habis lah pula ada juga macam tu jadi cuma dia kata di sini diriwayat daripada Daruqutni ihdahunna nabil batha hmm. ihdahunna batha salah satu daripadanya dengan tanah jadi hadis ini Daruqutni ini yang peliknya kata ulama al-jarud hadis ini diriwayat oleh jarud salah satu dari rawinya ibnu yazid matruk hadis lafaz lah kita guna lafaz ni ulama kata matruk yazid bin jarud, jarud bin yazid ni jadi ada riwayat lain mengatakan had, salah satunya dengan tanah jadi kita nak salah satu basuh awal ke tengah ke dengan tanah jangan, jangan ambil tak kira di mana-mana salah satu daripadanya jadi anjing anjing jelahlah kepada kita dengan tanah kena basuh kerana apa hadis Nabi sangat jelas bila anjing itu basuh jilat di bekas dia kata ulama mazhab dia apa, termasuklah semua sekali lah kalau anjing jilat bekas anjing jilat kain baju kita jilat apa benda pun kena basuh dengan tanah pelaku itu yang pertama anjing babi macam mana babi babi ini kita dah sebut dah dalam pelajaran lepas mazhab syafi'inya dia kias kepada anjing kias kalau nak kias dalil, dalil Nabi suruh basuh anjing babi tujuh kali, tidak ada cuma dia guna pendekatan kias, oleh kerana babi ni jelek dia, cuma kotor dia, lebih pada anjing lagi, saya Tuhan sebut dalam Quran Karim walah makhizir daging babi, sebut mana benda tu kotor maka para ulama mengatakan apa tu kiasul aula, dia sebut kan dalam muka surat 31 tu dia kata di kias anjing ni kias Aulawi kias aulah. jadi dalilnya dalil kias kita berpindah pula kepada yang kedua menghilangkan najis mukhafafah artinya yang direngankan najis yang direngankan apa benda yang direngankan iaitulah barang yang kena najis air kencing kanak-kanak ke laki-laki satu je kalau orang tanya atas dunia ni apa dia najis mukhafafah jawabnya najis air kencing kanak-kanak laki-laki yang belum makan akan yang lain daripada susu mak dia zaman dulu zaman sekarang ni kecil lagi makan tak makan eh? makan susu macam-macam dah susu lembu makan susu kambing makan habis, abis jenis susu atas dunia ni jumpa belakang dia Jadi apa hukumnya najis kanak-kanak bawah 2 tahun itu memadai untuk menghilangkannya dengan dipercikkan air ke atasnya. Kita ambil air, kita renjis air atas kain kita ke atas lantai tempat dia kecil tadi. Kemudian maka di, daripadanya diperah. Maksudnya kita ambil kok keringkanlah benda tu. Kerana hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi dan juga Abu Daud. dikata hadis kata apa? Seorang sahabat namanya Abu Samh. Abu Samh sahabat ni. Dia kata aku akhdimun Nabi. Aku berkhidmat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu hari datang Hasan ataupun Husin, cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi ni sayang kepada cucu dia bila mari cucu dia ambil dia dukung fabal ala sadrihi cucu ni baik dia kencing atas hatuk dia kena atas dada Nabi fajitu agsiluhu aku pun pergi nak basuh lah atuk dia kena kena air kencing cucu ni fakal Nabi kata apa yuk salu min bawul Nabi kata hak basuh tu kalau air kencing kanak-kanak perempuan wa yurashu min baulil gulam anak, -anak laki-laki memarahi dengan kita renjis air je renjis air cukup dah tak payah adik ni diwayak dengan dengan sanat yang sahih jadi dibasuh daripada kencing budak betina kita tukarlah bahasa lama ni kepada kanak-kanak perempuan dan direnjis air dia percik air itu dengan kencing kanak-kanak lelaki bahasa budak jantai budak ni bahasa bahasa lama lah bahasa kampung itu dia panggil perkara yang kedua yang ketiga menghilangkan najis mutawasitah apa dia najis mutawasitah iaitulah najis yang pertengahan iaitulah barang yang kena najis dengan yang lain daripada yang kedua ni. semua sekali najis lain daripada babi dengan anjing lain daripada air kencing maka tiada ada diri najis Ha? najis tu maka memadai melalukan air satu kali atasnya jadi kita ambil air kita jiru hati dia cukup dan jika ada najis diri najis apa mana diri najis ada air najis kita tengok di atas lantai ni atas kapek ni ada stokor benda yang orang tinggal kat situ kunci tinggal kat miau pek dia berok situ apa nak buat yang pertama kena hilangkan dulu buang benda tu dulu nampak benda tu maka kita kena buangkan ha, nah, jadi kena buang dulu maka tiada dapat tiada maka tiada dapat tiada berarti mesti kalau disebut tiada dapat tiada dalam kitab lama ni awak tulis kat bawah tu mesti kalau sekiranya ada ain najis benda najis tu ada di situ maka mesti menghilangkan benda tu dulu. Lepas hilang, kemudian melalukan air ke atasnya. Ha, lepas hilang itu baru lagi kita ambil air, kita lalukan ke atas. Ke atas apa tu? Ke atas najis tadi. Ke atas tempat najis tu. Jangan kata ambil pakai biar gitu tak jadi sebab apa? Kalau tidak tak sudah juga dia panggil. kerana hadis Bukhari dan Muslim yang kita dah baca dulu apa datangnya pak cik orang kampung ni mai ke Madinah sampai ke masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam apa dia buat dia kencing dalam masjid ingat tak ingat Nabi suruh apa Nabi kata subbu alaihi zanuban min ma Nabi kata tuang oleh kamu ke atas air kencing badui itu satu timba daripada air jadi dia panggil ini tathir bil mukatsarah. Kita bersihkan benda tu dengan banyakkan air. Nah, jadi dan dimaafkan berkekalan warna atau bau yang sukar menghilangkannya. Kalau ayam, ayam, ayam. Dia mari berak atas tangga kita. Ayam tai ayam aku panggil. Tai ayam mone. Basuh dengan sabun bau lagi. Bau tak bau? tapi tak ada dah ain dia tak ada warna dia tak ada maka itu dimaafkan. Ha nah, tengok dia kata ni. Dan dimaafkan berkekalan warna atau bau yang sukar menghilangkannya. Tidak jadi masalah. Dimaafkan apa ni bau dan warna yang sukar untuk kita hilang. Ha, nah, jadi jangan duk bimbanglah. Hei, ada bau lagi ni. Siapa dia suruh kamu ciumnya? Ha, oh, duk cari pasal sungguh ni kalau cium orang yang buat hak dia sendiri pun kalau duduk cium lagi tak boleh keluar tandas duduk main, main, main habis tokoh sabun nak duduk basuh sabun dia kita basuh dah sabun tak ada lah benda situ dimaafkan baunya termasuk juga warna dia. ada kadang-kadang benda ni tinggal warna situ sedangkan zak dia dia tidak ada maka itu dimaafkan di mana dalil dimaafkan itu tengok ni tuan cantik tuan syekh kita ni dia bawa kitab dia kata kerana firman Allah Taala wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj surah apa ni al-hajj ayat 78 suratul haji ayat 78 dan tiada menjadikan Allah taala atas kamu akan kesempitan dalam agama Tuhan tak sempitkan kita dalam agama dalam kurungan dia tulis kepicikan apa makna pici? makna sempit rigid tak agama ni tak sempit jadi hadis badui tadi hadis badui tanda kat hadis badui tu hadis badui ni Nabi kita sallallahu alaihi wasallam suruh kita banyakkan air maka dia hilang begitu saja cerita ni bolehlah kita ambil buat, buat dalil kepada masalah yang berlaku hari ni kebanyakan masyarakat hari ni dia basuh air dengan apa dengan mesin basuh otomatik betul tak Mesti basuh waktu itu mesin, dia pusing situ air. Tapi air itu banyak. Cuma peringatan kitanya kalaulah kain tu kena najis. Air kencing ke apa benda ke anak-anak ni maka basuh dulu kat luar. Buang dulu zak dia tu, air dia tu. Ambil bilah dulu sekali, buang dia punya najis tu, baru kita masuk dalam besin. Jadi air itu muka sarap. Berapa kali dia gumbu air itu banyak. Itu tidak lagi menjadi, tidak lagi menimbulkan keraguan. Mesin itu boleh digunakan jangan duduk susah ini dia tanya ustaz boleh guna mesin basuh kalau kita kata tak boleh guna awak nak basuh tangan ke ha, sakit tangan lah. mana ada orang basuh tangan hari ni tak kat sungai pun jari ada ada basuh lah selalu tapi pada dasarnya tak lah. jadi jangan duduk banyak tanya sangat menyusahkan kita sendiri menyusahkan orang lain susah orang lain tak susah orang lain susah orang lain ya itu dalam masalah menghilangkan najis ha, pin najasat jadi macam mana kita nak tengok lagi hmm. kalaulah najis tadi tanda lah kat kitab tu duduk atas tanah ataupun di atas tempat mana-mana tertentu maka cukuplah kalau dia tidak ada zat najis air najis tidak ada memadailah kita basuh sekali je pergi cukup dah ha, jadi dalilnya dalil hadis Arabi lah hadis orang badui tadi kalau najis ini Bukan duduk di tanah. Bukan atas bumi. Duduk di pakaian ke, duduk di bekah-bekah ke, duduk di atas kapek ke. Apa dia kita nak buat? Kalaulah dia ni kena ke anjing, maka basuh tujuh kali dah. Ha? Kalau najis air kencing, berak, darah, apa kita nak buat? kita kena basuh dengan air dan banyakkan air kemudian kita kena perah pula benda tu kurangkan benda sehingga hilang bau dia tu hilang dia punya zak benda tu hilang itu beza di antara najis atas tanah tadi dengan najis duduk di pada benda jadi apa kita kata tadi yang pertama sekali hilangkan najis dulu jadi kita pastilah kalau anak kita ni jenis apa ni kencing dalam seluar sebelum masuk masuk seluar ni dalam mesin basuh masuk dulu letak dulu bawah paik biar hilang dia punya zak air najis tu baru kita masuk dalam mesin basuh kalau tidak susah juga dia bercapur gauh habis dalam tu mesin tu bukannya air mengalir air cuma dia tukar air banyak lah tapi hilangnya air hmm. sehingga tidak kesan tidak ada tinggal lagi kesan dia kecuali apa yang payah nak hilang yang kita sebut tadi dikecualikan tadi Itulah di antara pelajaran kita dalam bab benda-benda najis. Kita berpindah pula kepada tajuk lain pula, iaitu masalah haid. Babul haid. Habis dah. Jadi pasal apa syekh kita ni? Dia letak haid ni sekali dengan najis. Sebab haid tu darah darah dia tu najis kau tak najis ha, nah, itu pasal itulah dia panggil darah yang kedua bila dia bersih daripada daripada bersih daripada darah dia tu maka dia kena mandi jadi dia duduk dalam kitab kena mandi hmm. tengok kitab kita bermula hid itu darah yang keluar dengan sebab tabiat ah. hei ini darah yang keluar mengikut kebiasaan manusia manusia biasa dia akan keluar darah daripada sejauh-jauh rahim apa di sejauh rahim ni pula maknanya daripada dalam dalam rahim orang perempuan hei ini dia keluar dalam rahim biasanya orang perempuan yang subur dia akan keluar buaidah dia panggil apa ni kesuburan dia tu dia nak nak jadikan nak, nak nak jadi anak tapi bila tak mari anak maka dia keluar darah dia jadi darah haid dia keluar benda tu ini kena belajar dalam ilmu doktor lah cumanya kita belajar secara ringkas je kalau nak belajar betul-betul kita belajar dalam bab dalam bab haid ni kena belajar dengan doktor ahli-ahli perubatan dari pada masa yang tertentu. Jadi orang perempuan ni bukan keluar haid sentiasa. Dia keluar dalam masa-masa yang tertentu. Dan istihadah. Ah ha, tanda situ. Dalam bakhid ni ada dua benda. Satu dia panggil haid. Darah yang keluar dengan warna yang dikenali oleh orang perempuan pada masa yang tertentu. Keluar daripada mana? Daripada rahim orang perempuan. Daripada tempat peranakkan dia tu. Keluar daripada situ dan istihadah ha, ini penyakit istihadah tu iaitu darah penyakit yang keluar ia daripada orat yang tempat keluarnya sehampir rahim mana di luar rahim awal lagi dia keluar dari situ khahid keluar dalam rahim dan nifas apa dia nifas tu ha? nifas ia itulah darah yang keluar kemudian daripada kosong rahim daripada kandungan ia tulis kosong rahim daripada bunting orang bunting ni orang mengandung lah apabila seorang perempuan telah selesai daripada melahirkan anak anak dia keluar daripada rahim dia maka pada waktu itu keluar darah dia panggil darah nifas darah apa tu? darah nifas nifas ini darah yang keluar daripada rahim perempuan Hmm. Sekurang-kurang umur perempuan yang haid Apa dia yang haid ini? Sembilan tahun Haid orang perempuan boleh mari haid Sembilan tahun Ini waktu yang paling paling awal boleh mari haid Sembilan tahun orang perempuan boleh mari haid Mana cerita dia nak dengar cerita sikit? Hmm? Kebanyakan imam-imam mazhab berpendapat sekurang kurangnya umur berlakunya haid pada seorang wanita ialah 9 tahun. Berdasarkan kepada kebiasaan yang terjadi. Orang Melayu mungkin lambat mari haid. Tapi kalau orang Arab dia subur cepat. Tubuh dia berbesar. Body kita ni 9 tahun ni dak main kesak inguh lagi. Orang Arab dah besar 9 tahun. Dalam sejarah tengok kita baca cerita sikit. Dalam sejarah kewujudan manusia Tidak ada rekod seorang perempuan yang kena haid Sebelum usia 9 tahun Orang duk carilah Dalam buku rekod Dulu pada dah Buku rekod ni Rekod Dalam kalangan fiqah Islam Terdapat satu ketetapan bahawa Setiap yang tidak ada garis panduan daripada syarak Atau pada bahasa Makanlah dirujuk kepada kebiasaan Dalam kaedah fiqah Islam Kalau benda ni tak tahdid ada nabi kata orang perempuan bermula haid dia pada umur berapa tahun 9 tahun ada ke tak ada tak ada habis macam mana nak suruh ada maka dia kembali kepada uruf tengok suasana yang berlaku dalam dunia ni ha. kemungkinan ada terjadi seorang wanita kena datang haid sebelum usia 9 tahun mungkin ada awal lagi dia mari namun ini merupakan perkara yang sangat jarang terdapat. Jadi jaranglah berlaku, maka kita ambil yang ghalib, yang biasa. Hukum hakam Islam tidak dilandaskan kepada perkara yang jarang berlaku. Ha. mana dalilnya? Diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha dia kata apa? Aisyah kata apa? Iza balagatil jariyatu asinin fahiyam ra'atun. Apabila seorang kanak-kanak perempuan mencecah usia 9 tahun maka dia dikenali sebagai seorang wanita hadis ini diwayat oleh bayi Haqi, dalam sunan dia tapi bidun isna tanda sana yang dimaksudkan dengan kata-kata Aisyah itu ialah hukum baik kanak-kanak tadi adalah seperti hukum seorang wanita para ulama mengatakan dengar cerita Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala Kenapa dia menetapkan orang 9 tahun marihik? Sebab dia kata dia pernah tengok Imam Syafi'i kata Aku tengok seorang perempuan Berumur Berapa tahun? 20 tahun Sini dia sebut 19 tahun Ada riwayat kata Imam Syafi'i kata aku tengok orang perempuan umur 20 tahun sudah jadi nenek ha zaman kita hari ini 20 tahun tak jumpa cari gawe lagi duk main SMS dia ya, siang malam nah, tak? ada macam mana 20 tahun jadi nenek tengok 9 tahun mari hit dia kahwin biasa lepas kahwin 9 bulan beranak berapa umur dia 9 tahun 9 bulan 9 tahun 10 bulan Anak dia umur 9 tahun kahwin pula. Cukup 10 tahun, cukup 9 tahun 9 bulan beranak pula. Betul-betul umur 20 tahun sudah jadi nenek dah dia. Ah ha, boleh tak boleh? Ini Imam Syafi'i in rahimahullah dia kata dia tengok seorang perempuan yang umur 20 tahun atau kurang sikit dia kata sudah jadi nenek. La ya, ilaha illallah. Anak ha, kata apa? baik itu permulaan marihid kalau waktu tamak hid berapa tahun Aha, kita tengok tanda kat tepi tu mungkin tidak ada dalam kitab kita ni waktu tamak hid berapa tahun Para ulama fiqah berselisih pendapat dalam menentukan usia berakhirnya haid. Bila orang, -orang perempuan ni mak berhenti haid? Tak ada. Lantaran ketiadaan nas yang menyebut tentangnya, ia juga disebabkan sandaran pegangan mereka kepada istiqra' amun istiqra' penelitian kebiasaan yang berlaku. Dan tinjauan kepada hal ehwal para wanita. Menurut ulama mazhab Syafi'i, usia tamahid ialah 62 tahun. Tanda 62 tahun baru tamahid dia. Bermakna Kalaulah orang perempuan umur 50 tahun, 55 tahun, 60 tahun keluar darah dalam pekoh syafi'i masih lagi dikira sebagai hid dikira sebagai hid lagi ha. ada juga yang mengatakan tidak ada batasan maksimum bagi penama hid jadi golongan mazhab Hanafi mengatakan usia tamak hid ialah ketika 55 tahun hingga 60 tahun Hanafi 55-60 tahun tamak hid For, dengar cerita ni. Pokok hak Maliki, Ali Fekah Malik, Imam Malik usianya ialah 70 tahun. Eh, 70 tahun mari hit lagi ni. Ha. Pendapat mazhab Imam Ahmad, kita nak tengok ni. Betapa celarunya ulama dalam masalah ni kerana apa? Kerana tidak ada dalil. Semuanya istiqra. Tengok kat, tengok tempat. Pendapat yang muktamad dalam mazhab Imam Ahmad tidak ada haid selepas usia 50 tahun. Lepas 50 tahun tak haid. Siapa dia mahu keluar lagi dia kira istihadah, dia kena salah juga. Berdasarkan kata-kata Aisyah radhiyallahu anha, "Idza balagatil mar'atu khamsina sana, kharajat min haddil haid." Bila seorang itu sampai umur 50 tahun, maka keluarlah ia daripada batasan haid. Hadis ini diwayat oleh Imam Ahmad. Abu Daud, At-Tirmizi, setengah ulama mengatakan hadis ini hasan kata-kata Aisyah ni jadi kita letak di sini bahawa sukarlah untuk kita nak menentukan bila ke waktu tamaknya haid seorang perempuan jadi kalau orang ni orang perempuan tua mari haid ni cuba ambil lah jenis darah dia bawa ke ahli-ahli perubatan cuba dia tengok betul ke tidak haid ataupun dia kira irkun darah ni darah penyakit yang dia kena salat sebab orang perempuan ni kalau tengok dalam kitab kita ni 62 tahun baru habis hit umur pencin zaman sekarang ni lah ha, nah, itu baiklah kita panjang cerita hit tak habis bab pula ni kita nak habiskan masa kita ni dan sebanyak-banyak hit kita balik pada pekos syafi'i saya tak tak nak pergi jauh dah sebanyak-banyak hit iaitulah 15 hari 15 malam seperti sekurang-kurang suci antara dua haid orang boleh suci dua haid 15 hari 15 malam suci sebanyak haid 15 hari 15 malam pekos syafi'i dan haid ini tak ada tempoh panjang mana suci tak ada tempoh lepas pada 15 hari orang ni tak mari haid setahun tak mari haid dua tahun tak mari haid tak ada masalah tapi tempoh haid tak lebih pada 15 hari 15 malam dan kebanyakannya yang kebiasaannya iaitulah enam hari atau tujuh hari dengan malamnya biasanya perempuan yang normal yang biasa ni di antara enam hari tujuh hari seminggu lah hit dia biasa tapi kalau orang perempuan biasa haid dia lima belah hari lima belah malam kalau ada orang minta dia dia kena beritahu tuan haid saya ni lima belah hari lima belah malam luar daripada kebiasaan manusia lain ha. jadi kalau suami ni jenis jenis apa ni outstation so -um, tak apa jenis jalan banyak gigilah 15 hari pun tak apa 30 hari pun tak apa dia balik jaga-jaga contoh ha, tapi kalau tidak kena kena maklumkanlah bahawa dia ni dia tu bukan cacat bukan bukan aib tapi memang gitu Allah Taala tentukan untuk dia mana dalil dalil bagi yang tersebut iaitu istiqra letak bagi betul al istiqra artinya diperiksa dan diteliti kebanyakan wanita haid dia sekitar seminggu 7 hari 8 hari yang paling banyaknya tak lebih daripada 15 hari 15 malam mengikut fiqah syafi'i walaupun ada pandangan dalam perbincangan dengan ahli-ahli perubatan dia panggil ONG ni ulama-ulama doktor bahagian sakit puan dia kata orang perempuan boleh lebih daripada 15 hari 15 malam boleh lebih hate dia sebab darah dia sama je tiba-tiba kita stop situ ha, jadi payah kita ahli pekoh sukar menerima sebab bagaimana kita nak tahdid ahli pekoh dalam bahid dengan masalah hid ni masalah yang cukup celaru seorang ahli pekoh syafi'i al-imrani dia tulis sebuah kitab tebal lebar mana lagi nama kitabnya al-mutahayyirah orang perempuan yang kehairanan yang tak tahu dia ni hid kalau tak hid tak tahu sebuah kitab dia kena tulis sebab kadang-kadang orang ni mari haid hari ni 2-3 hari dia berhenti besok mari pula macam mana kita nak buat jadi masalah ini masalah yang agak sukar ada orang mari satu hari bulan mari hingga sebelah hari kemudian dia berhenti berhenti haid mari pula lepas pada tu jadi kaedah dia ni kita nak kata apa sekiranya dia datang haid masih lagi dalam lingkungan 15 hari 15 malam maka itu dikira haid lagi kalau dia berhenti lepas pada tu dia mari lepas pada 15 hari, 15 malam maka dikira istihadah sehinggalah dia mari pusingan haid yang akan datang dia kena cek balik bila ke haid dia akan mari pula ha, ini ini cukup payah penelitian ini maka dikira yang cukup berat jadi kita kena ambil 15 hari lepas pada suci balik tengok mari hid yang tu barulah kita kira hid balik kalau tidak selalu nak buat memang memang sukar untuk nak buat kerja macam ni ini masalah hid sekurang-kurangnya lima apa ni hid dan kebanyakannya yaitulah tujuh hari tujuh malam eh, kebiasaannya dan tiada ada sakat pada sebanyak-banyak suci tak ada tidak ada sekatan tidak ada sempadan bila kau yang paling suci ha? Orang pada setahun dua tahun tak mari haid tak ada masalah. Masalahnya dia tidak subur dalam masalah lain lah, itu cerita lain. Dengan ijma' para ulama. Nah, jadi kita jelas di sini mana apabila orang perempuan yang suci daripada haid maka dia kena mandi hadas. Sebab apa dia kena mandi? Kita sebut tadi dalam bab mandi tadi kerana dia banyak perkara masalah tu. Selagi dia tak mandi, dia masih lagi dalam hadas besar. Sedangkan dia sudah suci, bila masuk waktu salat dia kena semayang dan sebagainya yang kita akan teliti nanti insyaAllah habislah kita perbincangan tentang hid rengkah je jadi oleh kerana dia rengkas kita terpaksa kena jelaskan sedikit lah untuk maklumat jadi sekurang-kurang mudatul hid hid yang paling paling rengkah masa dia setakat mana dia kata masa tempoh yang paling panjangnya 15 hari 15 malam uh, Fekah Syafi'i kata ber, jika kebiasaan seorang perempuan wanita datang haid yang melebihi 15 hari atau kurang dari sehari semalam di mana ini sering kali berlaku padanya maka tempoh yang lebih dan kurang itu tidak dikira sebagai tempoh haidnya itu Fekah Syafi'i jadi tempoh suci yang memisahkan di antara dua hid Sekurang-kurang tempoh suci Yang memisahkan di antara dua hid Ialah 15 hari Itu pendapat jumhur Kemudian darah yang dilihat oleh perempuan mengandung Kita sebut dah baru ni Mazhab Syafi'i kata Itu darah hid Para pokok hak dahulu dan sekarang berselisih pendapat tentang darah yang didapati oleh perempuan yang mengandung sama ada menentukannya sebagai darah haid atau darah istihadah nah, jadi Imam Malik Imam Syafi'i dalam melalui kaul jadinya mengatakan perempuan yang mengandung mungkin kena tangan haid jadi kita dah sebut dah bahawa pandangan ahli pekah bercanggah dengan pandangan ahli perubatan kerana ahli perubatan mengatakan orang, -orang perempuan haid orang, orang perempuan mengandung tak mari haid suci tengok ni ada ini soalan ni timbul banyak jadi kita jawablah secara ringkas walaupun ringkas kita jawab para perkuha berpendapat uh, uh, suci yang berselang-seli semasa tempoh hit. para perkuha sependapat bahawa tidak disyaratkan untuk dikira sebagai hit darah itu keluar secara terus-menerus tak syarat apabila seorang mendapati pada suatu hari ia bersih hari ini bersih pada hari yang lain terdapat darah maka hal ini terdapat dua pendapat di kalangan fuqah golongan Hanafi berpendapat bersih daripada darah semasa tempoh haid dikira sebagai haid sementara golongan Syafi'i menurut pendapat yang asah di sisi mereka mengatakan hari yang bersih itu dikira sebagai hari haid dengan tiga syarat ha, tengok yang pertama hendaklah hari yang bersih itu dilingkungi antara dua darah haid dia panggil fatratun naqa' Fatrah tu nakak, fatrah orang perempuan berhenti tengah-tengah hit. Cara yang kedua adalah tempoh bersih itu tidak melebihi 15 hari. Dalam masih lagi, dalam 15 hari. Kalau lebih daripada itu tak, dikira istihadah. Sarah darah yang keluar tidak kurang daripada tempoh sekurang-kurang hit. jadi sekurang kurang hit dia mari apa ni? Sehari satu malam tu, dia panggil tempoh dia. jadi kalau keluar daripada itu, tidak. Eh? Ha. Jadi, kalau dikira biasanya isu ni berlaku bila bila orang pergi haji orang pergi haji bila berhenti hik dia bila dia boleh tawaf balik jadi para ulama mengatakan dia kena tunggu 24 jam lepas 24 jam kalau hik tak mari dia tawaf kalau mari lepas pada tu dia kira lepas dia dia panggil fatratu naqa bersih lepas tapi kalau kurang dia tak boleh dia kena tawaf balik kerana hik dia tidak dikira itu dia panggil jadi ko sekurang kurahiknya kita tengoklah keadaan uh, apa ni yang yang adanya masa yang paling lama dalam pekoh syafi'i sebanyak berapa hari? 15 hari 15 malam. Ah ha, kena belajar dalam pekoh ni. Hmm. Baiklah. Kita berpindah kepada tajuk yang seterusnya. Haram dengan sebab haid dan nifas semua yang haram dengan sebab hadah besar. Ah ha, tengok baliklah dalam kitab kita yang lepas. Tak perlu kita undur baliklah. Hmm. yang kedua lalu di dalam masjid ah, lalu masjid kalau takut kotor masjid tapi kalau kita ada dengan alat moden yang ada hari ini orang perempuan lalu masjid tak kotor boleh dibenarkan dan bersuci daripada hadas dan puasa orang perempuan hey, tak boleh lagi puasa kalau puasa tak boleh lah tak boleh puasa dia dan wajib atas perempuan hey, mengkodakan puasa yang wajib dan tidak perlu mengkodakkan salat ha, puasa dia kena kodak salat tak payah puasa kerana hadis muslim daripada Aisyah radhiyallahu anha dia kata apa kunna nu'maru biqada'i sawmi wala nu'maru biqada'i salah artinya kami disuruh qada puasa dan tidak disuruh kami qada salat ha, jadi puasa kena qada salat tak payah qada yang seterusnya bersentuh kulit pada barang antara pusat dengan lutut ah, oh, ini panjang lah mana orang, orang perempuan yang dalam haid yang tak bolehnya dia duduk dengan suami dia semua perkara dia boleh buat yang tak bolehnya iaitulah di tempat yang tersebut kerana firman Allah Ta'ala fa'tazilun nisa'a fil mahid artinya maka jauhkan oleh kamu akan perempuan dalam masa haid itu tempat mahid tempat keluar haid itu. jadi ulama mengatakan yang tak bolehnya tempat keluar darah haid tu tak boleh bersentuh di situ. Di lain-lain tempat tidak jadi masalah kecuali orang ini tak terkawal. Kalau dia main di tepi parit ni jatuh dalam tu maka jangan duduk dekat. Itu kaedah lah. Ramai budak-budak ni payah nak cerita ini. Dan talak tak boleh bercerai dalam haid. Dia panggil siapa dia cerai isteri dalam haid itu dia panggil talak bid'i. Talak yang tak baik kerana melambatkan iddah perempuan itu dia tujuannya bila mau dia biar dia cepat habis iddah orang lain boleh pinang dia ha. Hey, setengah orang jahat ni dia tak mahu istri habis, iddah dia nak nak, nak kawal nak kontrol lagi lah ini dia panggil perangai tak baik dah mu tak nak dengan dia bagi orang lain apa yang susah kamunya hmm. apabila berhenti darah hid putus darah hid maksudnya telah tamat hid dia ya. nasyaya tiada halal sebelum mandi melainkan puasa dan talak dan bersuci ha, jadi kalau orang perempuan berhenti haid dia tak halal lagi tak boleh, tak boleh salat tak boleh apa yang dia bolehnya puasa boleh ha, tengok ni orang perempuan haid haid dia berhenti pada sebelum subuh dia tengah duduk masak nasi nak sahur untuk keluarga dia eh berhenti haid dia dia pun makan dia niat puasa juga tak jadi masalah ha, jadi lepas makan siap orang azan pun dia boleh mandi dan dia boleh boleh teruskan puasa tak kata syarat puasa kena, kena itu dulu dan talak jadi kalau hid dia berhenti dia talak dia cerai tidak tidak boleh dah dan bersuci dan istihadah seperti selalu keluar kencing orang yang kencing tak berhenti tak tus tu itu dia panggil penyakit istihadah tiada menegah ia akan barang yang menegah akan dia oleh hid dan nifas jadi tidak ada larangan legah dengan hid dengan nifas nah, jadi ada lagi beberapa perkara yang perlu kita tengok dalam dalam ini kita baca panjang dalam dalam bahid hari tu yang pertama sekali orang perempuan hid ni apabila dia dia sesah dia kena mandi wajib mandi yang kedua hid tanda seorang perempuan itu sudah balik ini ingat baik-baik ni orang-orang yang ada anak perempuan bila kita tengok anak kita sudah subur kena ajar kepada dia ajar anak perempuan kita tu ajar bagaimana kalau keluar darah nanti jangan terkejut kena ajar ajar dia lebah hit dengan nifah ni ni jangan, jangan malu setengah orang dia kata malu eh nak ajar ha, jangan malu apa je yang seterusnya lagi Ali Atidat jadi dengan keluar al-hukm bi bara'atir rahim dengan keluar hid ini bolehlah kita hukumkan bahawa seorang perempuan itu rahim dia kosong daripada kandungan jadi dengan hari ini mudah lagi lah cuma ada satu lagi perhatian yang disebut dalam kitab fiqh kita apabila seorang perempuan berhenti hid dia sebelum ghurub syamsi sebelum jatuh matahari sebelum maghrib haid dia berhenti dalam waktu asar jadi alif ulama mengatakan mesti dia kena salat zuhur dengan asar pada hari tersebut mana dia berhenti waktu asar, dia kena semaya zuhur dengan asar sekali siapa dia berhenti haid dia sebelum tulu al-fajri sebelum subuh, mana dalam waktu isya masih ada lagi, dia kena semaya maghrib dengan isya pada malam tu inilah pandangan imam malik Imam Syafi'i dan Imam Ahmad. Jadi ada pun uh, hal hak lain-lain itu dia kata apa ni macam orang dalam haid tidak digalakkan motong kuku, cabut rambut dia, sikat rambut semasa haid itu dia panggil tidak digalakkan kerana ahli fiqh kata kerana haid itu orang perempuan itu kotor bila dia gugur, kita gugurkan dia maka dia kena simpan kena mandi. Jadi tidaklah ada dalam dalil yang menunjukkan perkara yang tersebut. Wallahu a'lam habislah kita insyaallah kita akan sambung dalam siri yang ke-20 dalam kitab kita ini sembahyang kitabus salah bab yang menyebut tentang salat subhanakallahumma bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wasabi ajmain alhamdulillahirabbil alamin